Seramai 18 anggota dan pegawai polis di Ibu Negara dibuang kerja bagi tempoh Januari hingga Ogos lalu atas pelbagai kesalahan. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Alauddin Abdul Majid berkata, selebihnya 6 lagi diturunkan pangkat. Ujarnya, tindakan tegas itu diambil bagi memastikan standard perkhidmatan yang berkualiti kepada masyarakat. Bagi tempoh sama, Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS Kuala Lumpur membuka sebanyak 157 kertas siasatan. Jumlah itu bagaimanapun mencatatkan penurunan berbanding 164 kertas siasatan dibuka tahun lalu sepanjang Januari hingga Ogos. Tegas Dato' Alauddin, kegagalan melaksanakan penyelaan yang berkesan antara punca berlakunya salah laku dalam kalangan anggota dan pegawai polis. Untuk itu, beliau menyarankan semua ketua jabatan polis daerah dan ketua penyelia supaya bertanggungjawab atas penyeliaan serta menjalankan pemantauan.